Assalamualaikum, berjumpa lagi dengan Pakcik SMY. Hari ni Pakcik nak buat resepi agar-agar santan gula Melaka sempena bulan puasa ni. Ni lah bahan dia, sangat simple, sangat senang cara Pakcik Gula Melaka ni 4 biji. Okey, siapkan periuk. Kita akan guna 5 cawan air. Okey, Pakcik guna serbuk agar-agar clear ni 10 gram. Masuk dalam air. Kita kacau serata dulu, lepas tu kita akan letak atas api. Okey, Pakcik masuk teruslah daun pandan ni. Bagi dia wangi lagi awal-awal kita masuk. Okey. Masak yang ini hingga mendidih dulu ya. Gula Melaka ni Pakcik potong halus-halus, hancurkan dia. Okey, dah mendidih dah tu. Kita dah boleh masuk gula Melaka. Resepi yang sangat senang lebur-lebur je semua. Okey, sedikit garam ya. Secubit pun boleh. Bagi dia naik rasa lemak dia tu. Kalau tak letak garam, lemak dia tak naik. Okey, kita masak sampai dia mendidih lagi. Okey, dah mendidih lagi sekali. Pakcik akan masuk santan. Pakcik pakai santan kotak je, 200 ml ni Yang ini nanti ni kita terus kena kacau terus sampai mendidih lagi sekali. Kena kacau tanpa henti Pakcik terus kacau, nak berhenti sekejap ni. Berhenti sekejap je sebab Pakcik nak tambah gula. Sebab kan ada gula Melaka tu yang dia tak berapa nak manis sangat, jadi kita kena tambah gula. Kalau dah nak tak nak manis sangat, cukup, tak payah tambah gula. Pakcik tambah lagi 2 sudu. Terus kacau sampai mendidih. Mendidih dah ni Pakcik kena tutup Okey, tutup api. Kita tuang masuk dalam loyang. Okey, kita nak mula tuang ni. Pakcik minta bantuan orang pegang kan. Okey, kita terus tuang. Pakcik pakai loyang 8 inci. Kalau nak lagi lepis 9 inci. Pakcik akan buanglah buih ni. Sebab apa buih? Sebab kita pakai santan kotak. Bila santan kotak berbuih lah. Kalau kita pakai santan fresh, dia tak ada buih. Okey, sangat senang Tengok dah siap dah. Kita sejukkan dalam peti ais lah. Agak-agak Pakcik dah siap dah beku dah ni. Pakcik dah potong pun. Okey, potonglah macam mana masing-masing nak potong macam mana Okey, inilah rupa dia. Senang kan resepi ni. Resepi ni tanpa telur je. Ada orang buat yang pakai telur juga ni Pakcik punya ni yang biasa, yang agak-agak biasa, yang tak pakai telur. Macam tu je lah resepi daripada Pakcik kali ni. InsyaAllah kita akan berjumpa lagi dengan Pakcik di video-video seterusnya. Assalamualaikum.